51, 452, 453, 460. Sini 460, 70, 500 untuk Ana. Ana sudah kaya lah, Ana sudah kaya lah. Ha, Anta mau beli Ana punya unta. Jumpa sama Ana lah. Anta sudah kaya lah, Ana sudah kaya, Ana suka lah, Ana suka lah. KPM. Anda mau beli, anda mau beli. Mana saudagar unta tadi hilang pula dia. Tidak mengapalah kita mula dulu. Assalamualaikum, salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan slot mendengar rendah di Didik TV KPM bersama saya pengacara anda Irfan Syahmi. Tentunya hari ini kita akan mendalami dan berdiskusi mengenai satu mata pelajaran yang cukup menarik iaitu geografi. Tapi sebelum itu persoalan sekarang ini, siapakah guru yang akan bersama Irfan? Apa kata kita saksikan dulu profil guru kita. Baik, itulah tadi profil guru yang akan bersama Irfan dan kita sekarang ini bersama dengan seorang juru bahasa isyarat iaitu Cikgu Muhammad Bukhari Cik Hassan dari SK Pendidikan Khas Selangor. Apa khabar Cikgu? Selamat datang ke Didik TV KPM. Dan sekarang ini kita bersama dengan Cikgu yang akan bersama Irfan iaitu Cikgu Teknologis Muhammad Zaki Said dari SMK Penanti Bukit Mentajam Pulau Pinang. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Irfan. Baik, Alhamdulillah. Ini ke Solgar Unta tadi? Bukan. Bukan selalunya. Bukan. Bukan. Hari ini sebagai seorang guru pula. Ya, betul. Betul tu. Okey, Cikgu. Irfan tanyalah dekat depan meja Irfan sekarang ni ada banyak pokok-pokok, ada harimau. Mungkin Irfan bertanya dulu kepada Cikgu. Ini pokok apa, Cikgu? Pokok oak daripada hutan daun luruh sederhana. Oh, okey. Ini pokok oak. Yang ya. kedua kita ada pokok apa? Pokok pine daripada hutan conifer. Hutan conifer. Ya, yang betul. ketiga ini, Irfan ya. tahu. Ini pokok cactus dari Hutan hutan, Gurun. Hutan Gurun. Okey. Sebagai pengenalan, Encik Guru, apa yang kita nak belajar hari ini sebenarnya? Okey. Hari ini kita akan belajar pelbagai jenis hidupan liar atau pertumbuhan-tumbuhan semula jadi yang ada di dunia. Uh -huh. Irfan, sebenarnya kita bukan berdua tapi kita berempat dalam talian sekarang. Okay. Saya perkenalkan pelajar-pelajar daripada Sekolah menengah Islam Al-Masriah, Bukit Mertajam, Pulau Pinang. So saya perkenalkan... Uh... Di mana pelajar-pelajar saya? Itu okay. dia. Baik, ya. yang pertama kita ada siapa, cikgu? Okey. Mana Adam? Hai Adam. Okey, pelajar yang seterusnya. Hai Adam. Okey, murid-murid yang kedua Hai, cikgu. adalah Ilham. Hai Ilham. Hai cikgu. Ah, dengar suara. Okey, seterusnya adalah Rabiatul. Rabiatul. Mana Rabiatul? Hai Rabiatul. Yang ke Hai. yang keempat adalah Nurin. Hai Nurin. Hai cikgu. Dah bersedia semua? Dah. Okey, angkat tangan sikit. Dah. Lambai, dah bersedia? Dah. Okey, okay. nampaknya kita bersama dengan dua bunga dan dua kumbang dari ya, Sekolah Menengah Islam Al-Masriah Pulau Pinang. Jauh dia depa datang ya. Ya. <laughs> secara talian. Secara talian. Baik. Apa kata cikgu kita mulakan dengan pembelajaran kita hari ini dengan topik kita iaitu tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar di dunia. Okey, Silakan. baik murid-murid di rumah, sila bersedia dengan buku teks muka surat 134. So hari ini Uh, Irfan, kita akan bincangkan salah satu, salah satu topik uh, geografi tingkatan 3 uh -huh. bertajuk tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar di dunia. Baik. Yang Irfan terangkan tadi itu adalah antara contoh spesies uh -huh. tumbuh-tumbuhan yang ada di dunia. Baiklah murid-murid, apa yang kita nak capai hari ini adalah empat, uh, sorry, tiga uh, standard pembelajaran yang kita cuba untuk capai hari ini adalah sekurang-kurangnya murid dapat uh, menjelaskan sekurang-kurangnya dua jenis tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar di empat kawasan mm -hmm. dan yang kedua adalah dapat menjelaskan sekurang-kurangnya dua contoh ciri-ciri tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar di empat kawasan juga dan yang ketiga adalah kita dapat merumuskan sekurang-kurangnya tiga kepentingan tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar di empat kawasan. Empat kawasan di mana? Mm -hmm. Irfan? Empat kawasan di mana cikgu? Okey, baik kita mulakan Mari kita lihat. Kawasan okay. yang pertama, pertama adalah hutan conifer. Okey, di mana ada pokok pine dekat situ tadi? Ya, betul. Uh -huh. Ini pokok fir. Okey, okay. itu pokok fir. Okey. Okay. Yang kedua adalah hutan daun luruh sederhana. Okey. Dan yang ketiga adalah kita akan bincangkan iaitu hutan uh, monsun tropika. Dan yang terakhir kita akan bincangkan hutan gurun. Uh -huh. Okey, baiklah. Murid-murid dah bersedia? Irfan dah bersedia? Dah bersedia, cikgu? saya nak tanya Irfan juga. dan ah, nak tanya dan juga murid-murid di rumah. Okey. Okey rahsia. Rahsia. <laughs> Kejap okay. lagi juga tanya. Okey. Baiklah, kita mulakan. Ini Silakan. antara merupakan taburan kawasan hutan di dunia. Dipengaruhi oleh faktor apa? Dipengaruhi oleh faktor iklim, bentuk muka bumi, saliran dan juga jenis tanah. Jadi kepelbagaian bentuk muka bumi, kepelbagaian iklim ini menghasilkan pelbagai jenis hutan dan juga dan menghasilkan juga ataupun didiami oleh pelbagai jenis hidupan liar yang terkenal di dunia. Baik. Okey, baiklah. Seterusnya kita nak lihat uh, tumbuh-tumbuhan semula jadi dah hidup padaia yang ada di gurun panas. Antaranya adalah gurun yang terbesarlah gurun Sahara. Pernah dengar lagu gurun Sahara? Cuba nyanyi sikit cikgu. Saya tak pandai. <laughs> okay. jangan tanya. Baik. Okey. Baiklah, antaranya adalah uh, contohnya seperti rumput esparto. Okey, okay, rumput esparto. Esparto. Nama nama sedap betul mm. lah. Rumput esparto ni biasanya digunakan untuk pasangan tali biasanya di kawasan Mediterranean. Mm. Okey, kemudian adalah pokok cactus. Tahu pokok kaktus, kan? Tahu, cikgu. Gua. Di Malaysia ada, ya, Irfan? Ada dekat Cameron Highlands. Ya, betul. Pelik, kan? Uh -huh. Sepatutnya di Gurun. Sebab mungkin kita ada cara untuk tanam pokok kaktus tersebut di sebenarnya Cameron Highlands. Sebenarnya kaktus menyesuaikan diri mengikut iklim. Adaptasi, cikgu Gua, kan? Ya. Hmm. Okey. Seterusnya, hai adalah kodok dan juga jengking. Pernah lihat murid-murid kodok? Adam pernah tengok kodok? Pernah, cikgu. Gua. Kata, Katak, kata sebenarnya. Katak, sebenarnya, Irfan sejenis katak yang sebenarnya dia tinggal 11 bulan di dalam pasir sebenarnya. Hmm. So banyak-banyak uh, katak ni berhibernasi dan mengelakkan daripada kehilangan haba. Okey. Okay. Seterusnya kita lihat pula itu kawasan monsun tropika. Saya rasa pasti murid-murid boleh bantu pelajar-pelajar di rumah, murid-murid di rumah untuk jelaskan contohlah haiwan di kawasan monsun tropika. Ilham. Haiwan di kawasan monsun tropika, ya. Uh, buaya cikgu. Buaya. Okey betul. Ilham, ya. Baik bagus. Kan? Okey antaranya adalah okey yaitu di kawas contohnya adalah buaya harimau dan juga monyet. Harimau harimau benggal lah bukan harimau melayu macam kita di di Malaysia. Okay. Malaysia ni mengalami iklim hutan hujan tropika. Perbezaan hutan benggal ni adalah perbezaan dari segi uh, belang dia. Belang dia lebih tebal. Hmm. Kemudian kan boleh menyesuaikan dengan iklim iklim okay. yang berbeza. Okey antara um, Kawasan monsun tropika adalah contohnya seperti di India, di Sri Lanka, Thailand, Laos dan sebagainya. Okey, antara tumbuh-tumbuhan uh, semula jadi di kawasan monsun tropika adalah seperti buluh, rafflesia keril dan juga pokok jati. Okey, seterusnya adalah hutan daun luruh sederhana. Okey, kita boleh jumpa uh, kawasan hutan ini adalah di kawasan di Jepun. Uh, Irfan, pernah pergi negara mana? Saya pernah pergi negara Korea, cikgu. Ya, dapat lihat pokok apa? Di sana saya dapat lihat pokok oh pun ada cikgu yang berwarna-warni warna warni ha salah satunya ialah pokok maple yang berwarna-warni okey antara uh, pokok yang ada di kawasan hutan lurus sederhana adalah pokok big pokok big ni dia punya batang dia adalah licin oh, kemudian licin, tak ya? banyak daun okey okay, sebab di kawasan ini adalah mengalami uh, uh, iklim empat musim hmm. seterusnya adalah pokok beja atau pokok be sorry haiwan beja dan haiwan beaver, beaver. ni antara dua jenis spesies haiwan yang uh, semi akuatik boleh hmm. dah boleh berenang dan juga tinggal di darat okey okay. seterusnya kita lihat pula hutan conifer Okey antara negara yang yang mempunyai hutan coniferlah seperti Amerika Syarikat, Kanada Utara, Eropah dan juga Rusia. Okey, antara tumbuh-tumbuhannya ialah pokok fir. Okey, pokok fir ni daunnya keras mm -hmm. ah, Irfan sebab dia menyesuaikan diri dengan keadaan suhu yang ekstrem rendah. Okey, kemudian antara haiwannya adalah mos dan juga lynx links links ada merupakan sejenis kucing. kalau moose pula sejenis uh, rusa juga okey tapi tanduk dia sangat besar. Saya pernah nampak cikgu moose tu sebenarnya besar. Ya dia betul. Dia lagi besar daripada kerbau. Ya betul. Dia boleh capai setinggi pokok sebenarnya. Saya pernah ya. tengok keadaan moose yang besar. Boleh merosakkan kereta kalau betul. Kereta, kalau ber, bertemu kereta di di jalan-jalan raya. Hmm. Okey. Baiklah Irfan dan murid-murid rumah kalau yes, bersedia yes? saya nak tanya soalan. Soalan apa tu cikgu? Okey, uji minda yang pertama. Silakan. Okey. Murid-murid bersedia namakan tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar di dunia. Okey, saya nak panggil siapa? Rabiatul, boleh tak? Cuba. Boleh, cikgu. Ya. Tumbuh-tumbuhan semula jadi yang ada di dunia seperti pokok fer. Pokok fer. Okey, Adam. Uh, pokok kaktus, cikgu. Pokok kaktus. Okey, kalau haiwan pula, ilham. Contoh haiwan. Kala jengking cikgu. Ya? Kala jengking. Kala jengking. Kala jengking. Ha? Okey, Nurin. Gajah cikgu. Gajah. Okey, okay. kita pergi kepada uji minda yang kedua. Silakan. Okey, bagus. Dah pandai jawab. Mm -hmm. Kita pergi pada uji minda Nampak yang kedua. Nampaknya mereka fokus, cikgu. Ya, kita betul. Berikan contoh tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar di gurun panas, hutan monsun tropika, hutan daun lurus sederhana dan hutan konifer bermaksudnya empat kawasan. Um, saya nak panggil Nurin. Nurin nak pilih yang mana saya, satu? Saya cikgu. Ya, silakan. Saya memilih uh, hutan daun lurus sederhana. Okey. Jenis tumbuh-tumbuhan? Jenis tumbuh-tumbuhannya terdapat di kawasan hutan daun lurus sederhana adalah pokok big. Pokok big? Ya. Haiwan? Manakala, hidupan dia di kawasan daun lurus sederhana adalah badger dan biber. Okey, hmm. bagus. Betul. Kita Lepas cuba seorang ini. lagi. Okey. Okay. Kita lagi? nak lihat kawasan hutan kornifer. Hmm. Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Saya, cikgu. Ya, Rabi Atul. Silakan. Contoh tumbuh-tumbuhan semula jadi yang ada di hutan conifer ialah seperti pokok fir. Manakala contoh hidupan liar yang ada di hutan konifer ialah seperti lynx dan mus. Okey, lynx dan mus. Okay. Betul cikgu eh? Betul. betul. Tepat sekali. Baik, berikan tepukan tu diri sendiri. Okey, okay. betul. Nampaknya kita dah selesai dengan dua soalan. Mungkin cikgu boleh berikan sedikit ganjaran kepada mereka yang boleh okay. menjawab tadi. Saya nak bagi dua bintang dulu. Dua untuk bintang setiap satu. Ya? Okey, okay. okay. baik. Kita dapat dua bintang kepada semua murid-murid cikgu. Dan sekarang ini kita nak berhenti Ketiga seketika. Boleh cikgu? Ya, boleh. Teruskan bersama kami tentunya dalam Didik TV KPM. KPM. Bertemu kembali kita dalam didik TV KPM sekarang Irfan masih bersama dengan cikgu Teknologis Muhammad Zaki Saed di mana kita sedang belajar mengenai geografi untuk tingkatan 3. 3. Jadi cikgu jom kita teruskan dengan topik yang seterusnya. Okey, murid-murid di rumah bersedia. So Irfan kita nak bincangkan ciri-ciri mm -hmm. dan jenis tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar di dunia. Baik. Bila ada hutan, mesti ada penghuninya betul. Mm -hmm. Bila ada rumah, siapa penghuninya? Kita lah. Kita lah. Okey. Kucing satu lagi. <laughs> Okey. Kucing apa ada kucing? Rumah. Ada cikgu. Okey. Nanti tukar belah link. Hai. Link. Saya risau juga kalau belah link kan haiwan liar tu cikgu. Ya, berbahaya. Bah <laughs> Okey, baiklah murid-murid kalau dah bersedia kita akan bincang iaitu jenis dan ciri tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar. Okey, baiklah kita nak lihat uh, jenis dan ciri di kawasan gurun panas. Kalau panas, apa haiwannya dan apa tumbuh-tumbuhannya? Okey, baiklah. Kita lihat ciri-ciri yang pertama. Biasanya, tumbuh-tumbuhan ini tahan kepada cuaca panas hmm. ataupun jenis zero fit. Okey, murid-murid di rumah, saya nak tanya. Sorry, murid dan talian, saya nak tanya. Jenis zero fit macam mana? Apa itu pokok jenis zero fit? Jenis zero fit. Saya cikgu. Ya, Nurin. Seraphic ini tumbuhan yang mampu hidup di kawasan yang panas. Ha, maksudnya, hmm. dia tahan kepada cuaca panas. Panas. Baik. Kita tahan tak? Kita bolehlah sikit-sikit. Ha, hari pertama dah demam, betul tak? Betul. Okay. Kalau, melainkan kita dah tinggal lama, kita dah menyesuaikan hmm. diri dengan persekitaran panas. Baiklah, bagi tumbuh-tumbuhan, apa ciri-cirinya adalah, contohnya, uh, tumbuh tumbuh secara jarang-jarang. Antara contohnya adalah seperti pokok kaktus yang ada di hadapan Irfan Baik. sekarang, kemudian Sini. prickly pear semak samun berduri, rumput esparto dan pokok akasia bantut. Biasa pokok akasia ni dia dia tumbuh secara bersendirian. Okey, okay, tapi tak tinggi tapi dia rendang. Okey, kemudian akarnya panjang dan menjalar. Kenapa akar panjang Irfan? Kenapa akar panjang? Ha, kenapa pokok di kawasan gurun akarnya panjang? Hmm, sebab mungkin nak dapatkan sumber air cikgu. Ya, betul tak murid-murid di rumah? Betul. Okay. Betul. Betul. Okay. Kena bagi bintang dekat Ifan. <laughs> Boleh. Okay. Baiklah, seterusnya adalah daun berkilat, liat dan juga berbulu. Okey, uh, sebab kita tengok uh, depan Irfan sekarang pokok cactus ni berduri ya. Eh. Betul, berduri. Dia berbulu supaya tertahan kepada uh, nak mengelakkan daripada uh, uh, resapan uh -huh. air semasa proses transpirasi ya. Eh. Okey, baiklah antara contohnya rumput esparto dan juga cactus, Okey, yang telah saya perkenalkan tadi. Kemudian seterusnya kita nak lihat pula uh, Haiwan, contohnya adalah edex um, antelope. Ini adalah salah satu daripada sejenis juga rusa. Okey, kemudian uh, uh, contohnya adalah unta, unta. juga. Pernah naik unta? Belum lagi. Belum lagi. Uh -huh. Unta kenapa berjalan perlahan? Kenapa jalan perlahan, cikgu? Sebab dia kena ada carry air dekat belakang dia. Ya? Ya, betul. betul. Dia ada dia ada air simpanan, betul, air simpanan. Tapi dia kurang dia cuba untuk mengelakkan kehilangan haba. Aa, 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 so Kalau Irfan pernah. berlari laju, okay. tentunya berpeluh betul? Penat pula tu? Ya. Hmm. Okey, antara ciri haiwannya adalah jenis nocturnal. Apa itu nocturnal? Saya nak tanya, saya tak dengar suara Ilham lagi. Nocturnal ni apa? Ilham? Ah, uh, nocturnal ialah haiwan yang aktif pada waktu malam juga. Ya, betul. Okey, aktif pada waktu malam. Siang dia buat apa, Irfan? Siang dia berehat lah kot. Berehat, berteduh di bawah pokok. Okey, antara contohnya adalah unta, kala jengking, tikus jerbo, cicak hutan, biawak pasir. Pernah dengar biawak pasir? Pernah. Irfan? Ataupun dob? -hmm. Pernah dengar. Okey, dob ni, Irfan ni, biasanya digunakan secara tradisional untuk meningkatkan tenaga kekuatan lekelah, kelakian. kelakianlah. Hmm. biasanya dipercayai oleh orang-orang Arab. Ha? kemudian musang fennec kemudian adax antelope dan juga rusa gazel. Kedua-dua dan the antelope ni dengan rusa gazel ni merupakan spesies yang sama tetapi bezanya adalah rusa gazel ni tanduk dia lebih lurus, lebih tajam kemudian dia ada satu garisan belang hitam di bahagian perut dia. Okey, seterusnya kita nak lihat pula iaitu kawasan uh, jenis tumbuh-tumbuhan di kawasan um, hutan monsun tropika. Ciri-cirinya ialah berkayu keras contohnya pokok jati. Pokok jati murid-murid boleh buat apa murid-murid? Pokok jati biasanya lah kamu uh, jumpa. Digunakan untuk membuat perabot cikgu. Membuat perabot perabot betul. betul sebab dia lembut Ifan uh -huh. ah boleh diukir-ukir. Kemudian antara lain ah, contohnya adalah ah, jelutong, buluh dan juga rotan. Tumbuh antara 20 hingga 30 meter. Hmm. Okey sebenarnya tumbuh hutan kita Irfan ya di Malaysia lebih tinggi daripada uh, tumbuh tumbuh-tumbuhan di kawasan hutan monsun tropika. Kita adalah hutan hujan tropika, tropika. yang uh, menerima cahaya matahari sepanjang tahun pokok kita lebih tinggi sehingga hmm. boleh mencapai 50 meter. Baik. Okey, hujung daunnya adalah berbentuk uh, tirus kemudian jarang kelihatan berlapis-lapis. Kalau Irfan lihat di sini uh -huh. ya, okey ini adalah jenis Sila. hutan yang hutan uh, hujan tropika dia ada empat lapisan lapisan bawah adalah lantai hutan mm -hmm. lapisan tengah lapisan kanopi dan lapisan renjong ini adalah hutan hujan tropika, tropika. berbanding dengan hutan monsun tropika dia uh, tidak kelihatan tak nyata mm. Kelihat, uh, lapisan tu tidak nyata tidak nyata okey kerana menerima cahaya matahari yang kurang daripada kita sebab mm -hmm. kedudukan uh, hutan kawasan-kawasan di kawasan hutan monsun tropika ni jauh daripada uh, garisan latitud 0 darjah. Baik. Okey, baiklah. Seterusnya kita nak lihat haiwan. Itu antaranya adalah buaya dan juga harimau. Okey. Okay. Berbulu nipis, berkulit kedut dan bersaiz besar. Berbulu nipis. Antara haiwan berbulu nipis. Uh, ada murid-murid nak bantu? Murid-murid di rumah? Berbulu nipis. Ya, cikgu. Ya, saya, saya. cikgu. Nuri Harimau Harimau, Harimau kalau berkedut Gajah cikgu Gajah Kalau besar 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 Gajah. gajah. Gajah juga. <laughs> Okey, baik. Kemudian lantai hutan biasanya didiami oleh rusa dan juga gajah. Kemudian lapisan atas hutan biasanya kita akan jumpa monyet Betul. dan pelbagai jenis burung. Kemudian aa, merupakan haiwan jenis carnivore seperti harimau bengal, ular dan juga buaya. Baiklah, seterusnya kita lihat pula aa, jenis tumbuh-tumbuhan di kawasan daun luruh sederhana. Saya laju ke Irfan? Okey, Encik Goh. Okey, ha, Irfan Teruskan. tengah mencatat saya nampak. Betul, tengah fokus Encik okay. ya, Goh. Baiklah. Okey. Antaranya adalah iaitu uh, daun yang nipis dan lembut. Okey. Okay. Kenapa daun nipis dan lembut? Adam. Siapa boleh bantu? Silakan Adam. Cikgu, saya tak pasti. Cikgu. Tak Orang pasti. pasti. Okey. Sebenarnya uh, kalau daun nipis dan lembut sebab uh, Kawasan di daun kawasan hutan di atau lurus sederhana ini mengalami empat musim. musim. Jadi okay. dia akan gugurkan daun apabila musim meluruh. Mm -hmm. Jadi daunnya tidak begitu tahan kepada cuaca yang ekstrim. Okey, kemudian batang pokok berkulit tebal. Baik. Kemudian batang pokok berbentuk silinder dan mempunyai cabang. Mm. Spesies pokok kayu keras dan sederhana yang sangat bernilai antara contohnya adalah pokok oak. Ok. Mm -hmm. Okey, di, di depan sini. Irfan tadi adalah pokok oaks. Okay. Ok yang tak terlalu tinggi tapi rendang hmm. tapi dia berwarna-warni. Okey boleh bertukar warna. Kemudian pokok poplar dan pokok elms. Okey itu antara contoh tumbuh-tumbuhan semula jadi di kawasan daun lurus sederhana. sederhana. Okay. Seterusnya kita lihat pula ciri-ciri hidupan liar di kawasan daun lurus sederhana. Okey haiwan-haiwan ini Irfan yeah. dan murid-murid rumah dapat menyesuaikan diri dengan empat situasi musim. empat musim. Hmm. Contohnya cikmang. Cik Mang ni dia selalu berhijrah betul. ataupun berhibernasi pada musim sejuk. Okey, saya nak tanya uh, Rabiatul. Hibernasi ni maksud dia apa? Tidak aktif dan tidur pada waktu malam. Ah, kuat tidur juga. Kuat tidur hibernasi okay. ni. Okey, betul. Okey. Antara contohnya adalah white leather hair streak, hmm. kemudian laser purple emperor. Ah, nama sedap ni. Okey, jangan letak nama anak. Okey. <laughs> Kemudian, rusa beja, tupai merah, beaver dan juga musang, musang merah. Oh. Okey. Kemudian, antara burung adalah burung belatuk hitam. Okey. Okey. Uh, dalam ketiga-tiga haiwan ini, Irfan pilih yang mana? Saya pilih musang merah, Cikgu. Kenapa? Sebab musang merah ni dia bagi saya kelihatan satu haiwan yang um, ganas. ganas dan okay. juga berani. Kenapa tak Laser Purple Emperor? Laser Purple Emperor ni bagi saya satu haiwan yang cantik dan elegan. Oh, tak ha. nak cantik-cantik, nak yang kuat. Betul. Okey, baiklah murid-murid. Kita teruskan dengan hutan konifer. Okey, jenis tumbuh-tumbuhannya, jenis ciri-ciri tumbuh-tumbuhannya ialah uh, terdapat hanya beberapa spesies saja. Contohnya pokok pine, pokok fir, spruce dan juga cedar. Okey, biasanya kanopi berbentuk kun. Kemudian batang pokok berkulit tebal, lurus dan juga tinggi. Okay. Kenapa batang pokok berkulit tebal? Okay Okey, murid-murid di rumah, murid-murid dalam talian boleh bantu saya? Siapa nak jawab soalan Sharego? Kenapa, Kenapa berkulit tebal berkulit batang tebal pokok ni? Batang pokok di hutan konifer. Silakan. Ada siapa nak cuba tak bantu? Pasti ke? Okey. Apa pun bukan pastilah cikgu macam oh, mana nak pasti kenapa kulit ni tebal cikgu sebab hutan konifer biasanya berada di kawasan yang tinggi dan sejuk jadi dia menyesuaikan diri untuk mengelakkan frost tadi okay. sebab kawasan yang sangat ekstrim, sejuk okey kemudian kepadatan pokok sederhana daun bersaiz kecil halus dan juga berbentuk jarum kenapa berbentuk jarum nak tanya lagi ada tak kenapa berbentuk jarum halus berbentuk jarum kenapa saya cikgu. Ya, Nurin, silakan. Nurin atau Rabi Nurin, cikgu. Untuk mengelakkan kekurangan air. Okey, maksudnya nak mengelakkan daripada kehilangan air, air semasa proses transpirasi. ya. Kemudian kita lihat pula uh, permukaan daun bersalut lilin. Daun okay. itu kecil-kecil tapi uh -huh. dia bersalut lilin. Kenapa pula bersalut lilin? Okey. Saya cikgu. Ya, ilham. Okay. Uh, untuk mengelakkan ancaman frost. Oh, Okey, sama juga untuk mengelakkan ancaman frost. Mm -hmm. Okey. Biasanya kalau hutan konifer ni ah uh, apa ifan dan juga murid-murid di rumah, uh, walaupun empat musim tapi dia tak tak gugur. Walaupun okay. uh, musim daun luruh dia tak gugur sebab daun dia tahan kepada cuaca yang ekstrem sejuk. Mm -hmm. Kemudian cuaca yang ekstrem panas juga tahan. Okey, kita boleh tengok pokok pine juga di kawasan, contohnya di Malaysia ada. Iaitu di kawasan uh, Bukit Fraser. Mm -hmm. Di banyak puncak-puncak gunung, maksudnya telah dibawa masuk ke dalam lisiol. Lah. Okey, kemudian akarnya pendek dan sesuai untuk tumbuh di, tan di tanah potzol pada musim sejuk. Tanah potzol ni, Irfan, tanah-tanah eh, yang tanah jenis uh, biasanya kekurangan zat. Banyak-banyak okay. uh, dia warna seperti abu, warna kelabu mm -hmm. seperti abu. Sebabkan oleh faktor uh, lebih banyak hujan di atas pegunungan menyebabkan Um, di, dikategorikan sebagai tanah yang tidak subur. Baik. Jadi kalau tanah tak subur, kita tanam pokok. Pokok, kita tanam pokok, pine. Pokok pine, betul. betul. Tapi di kawasan hutan pergunungan sahaja. Okey. Okey, juga di kawasan tepi pantai sebenarnya boleh tanam. Sebab ada spesies dia panggil as, uh, uh, dia panggil spesies um, espress. Uh -huh. banyak kebanyakan ditanam di tepi-tepi pantai. Daun dia kecil-kecil, pokoknya tumbuh besar dan tinggi. Okay. Baik. Okey. Ini ya, contohnya pokok pokok pine dan pokok sidar. Ha? Okey, apa ciri-ciri uh, hidupan pula? Okey. Contohnya seperti burung dan binatang yang sangat aktif pada musim panas kerana mencari makanan. Okey, pada musim sejuk, contohnya rusa dan beruang akan berpindah ke kawasan yang lebih panas hingga hingga ke bahagian selatan. Antara contohnya beruang, mus, ling dan tupai merah. Kemudian um, burung contohnya burung la burung hantu belatuk burung blue jay dan burung raven okey burung raven pernah dengar pernah dengar tapi saya mesti ingat, ingat lupa cikgu okey kita tanya murid-murid kita yang dalam talian pernah dengar burung raven pernah cikgu pernah cikgu cuba dia mana, pernah, di mana pernah, raven cikgu. tu cuba cerita sikit kat bagi fan macam mana di mana pernah tengok dalam cerita dalam cerita apa dalam cerita apa tu dalam cerita Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. Cerita hantu. Ha. Ah. Okey, biasanya di, di, apa, di apa di apa dikaitkan dengan roh-roh jahatlah. Ah, uh -huh. cerita Dan lah. Burung Raven ni burung pemangsa cikgu kan? Ya, yeah, sebenarnya burung gagaklah di Malaysia. Uh -huh. Okey, ataupun crows kan. Okey. Saya nak tanya Irfan, Irfan pilih yang mana pula haiwan kat sini? Okey, kalau untuk kali ini... yang berjambul biru, uh -huh. berjambul hitam atau tidak berjambul? Ifan akan pilih blue jay. Blue jay. Ha, ya. Okey, ini antara spesies haiwan yang ada di hutan conifer. Nak cantik juga kan? Betul. Okey, tak nak burung, burung. Tak nak yang tak cantik. <laughs> oh, Okey, baik. Semua cantik, cikgu. Okey, kalau murid-murid dah bersedia saya nak tanya soalan. Baik. Ha. Kita teruskan dengan uji minda yang ketiga. Okey. Jadi, silakan cikgu. Okey, jelaskan ciri-ciri tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar di gurun panas. Hutan monsun tropika, hutan daun lurus sederhana dan hutan conifer. Saya nak pilih saja. Okey, saya bagi peluang untuk murid-murid pilih saja. Yang mana yang kamu nak jelaskan? Okey, siapa nak cuba? Siapa nak mulakan dulu silakan. Ha ha, siapa? Jika. Ya, Adam, silakan. Okey, saya ingin cuba ah uh, ni kawasan gurun panas Gurun panas. panas. Okey, silakan. Baiklah. Ciri tumbuh-tumbuhan Semula jadi di gunung panas ialah ber, berduri bergul, uh, daun berkilat dan tahan panas kalau haiwan manakala haiwan pula ialah uh, berjenis nokturnal nokturnal aktif pada waktu, waktu malam. malam contohnya dog uh -huh. okey haiwan bewak tu banyak-banyak uh, tinggal di dalam pasir Betul. sebenarnya okey satu lagi saya nak tanya okey ada nak cuba satu lagi satu lagi kau boleh kongsikan hutan yang lain pula? Saya cikgu Ilham. Okey, silakan Ilham. Saya nak cuba monsun tropika cikgu. Monsun tropika. okay, okay silakan. ciri tumbuh-tumbuhan tunggu semula jadi di hutan monsun tropika ialah berkayu keras, tinggi okay. mencapai 20 hingga 30 meter. Hmm. Manakala hmm. hidupan liar pula berbulu nipis dan berkulit berkedut. Okey, betul. Adam dan Ilham. Okey, saya nak bagi tiga bintang. Okey, kita nak lihat pelajar pemurid perempuan pula sebentar lagi. Okey, uji minda yang keempat. Baik. Tapi silakan, murid-murid okay. perempuan pula. Berikan cuba jawab. perbandingan kepelbagaian tumbuh-tumbuh semula jadi dan hidupan liar antara di antara hutan daun lurus sederhana dan hutan konifer. Hmm. Saya nak panggil Nurin berikan perbandingan. Saya cikgu. Ya, Nuri. Perbandingan tumbuh-tumbuhan semula jadi di kawasan hutan daun lurus sederhana seperti daun nipis dan lembut. Manakala hutan konifer pula berdaun saiz kecil, halus dan berbentuk jarum. Okey, kalau haiwan saya nak tanya tu pula, apa perbezaan haiwan di kedua-dua kawasan hutan ini? Bagi kawasan konifer Cik Mang akan berhijrah pada musim sejuk. Manakala bagi kawasan hutan daun lurus sederhana pula, rusa dan burung akan berpindah ke tempat yang lebih panas di bahagian selatan. Okey, kebanyakan haiwan ini akan berpindah. Betul, akan okay. berhijrah. Ya dan berhijrah. Saya nak bagi empat bintang untuk keempat-empat pelajar Baik. kita. Baik, berikan buku dulu. Okey. Empat okay. okay. bintang masing-masing dan nampaknya kita sudah memahami cikgu antara ciri-ciri hidupan liar dan tumbuhan di empat kawasan di dunia. betul. Baik, apa kata sekarang kita berhenti balik seketika boleh? Boleh. Jadi teruskan bersama kami tentunya di Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Masih bersama kami tentunya dalam Didik TV KPM, kita sedang belajar mengenai geografi dengan tajuk kita Hidupan Liar dan Tumbuhan di empat kawasan di dunia. Jadi, Cikgu Teknologis Muhammad Zaki, apa kita teruskan dengan perbincangan kita? Silakan. Okey, sebenarnya Irfan dan murid-murid di rumah, kita nak bincang kepentingan tumbuh-tumbuh semula jadi dan juga hidupan liar apa pentingnya semua ni penting kepada kita atau penting kepada haiwan atau penting kepada alam kepada dunia ini betul okey baiklah kita lihat uh, kepentingan tumbuh-tumbuhan sebelah jadi dan hidupan liar okey yang pertama adalah uh, pelancongan penting uh -huh. Irfan suka melancong suka nak hmm. pergi ke mana? Apa impian Irfan? Okey, Irfan ingin pergi ke Eropah, cikgu. Ke Eropah nak tengok apa tu? Kita nak tengok tumbuh-tumbuhan dan juga haiwan liar yang ada di okay. sana. Okey, tadi Irfan nak bela link kan? Betul. So boleh cari link kat sana <laughs> okay. dan juga raven dan blue jay. Blue jay. Okey, baik. Yang kedua adalah penghalang kepada hakisan. Dan yang ketiga adalah dari segi faktor ekonomi. Okey. Bila ikon sebut ekonomi ni mestilah dia akan datangkan pendapatan berikan pendapatan kepada penduduk betul. beri pendapatan kepada negara-negara yang terlibat yang mempunyai pelbagai jenis hidupan liar dan tumbuh-tumbuhan semula jadi dan yang keempat adalah dari segi sumber perubatan contohnya COVID-19 melanda dunia betul okay, mana nak cari penawar jadi kita boleh usahakan cari daripada daripada sumber semula jadi yang kita ada Baiklah murid-murid kalau dah bersedia kita masukkan kita nak bincangkan satu persatu berkaitan dengan kepentingan. Baiklah yang pertama adalah penghalang kepada hakisan. Okey seperti yang kita tahu berbeza tempat, berbeza jenis pokok, betul. dan hujannya juga berbeza. berbeza. Okey, hujan lebat, ada hujan yang turun ataupun dalam bentuk kerpasan yang berbentuk salji. Okey, kalau di kawasan Hutan hujan tropika atau hujan monsun tropika biasanya akan turun hujan lah. Tapi di kawasan-kawasan contohnya hutan daun lurus sederhana ataupun di kawasan hutan konifer akan mengalami uh, salji. Mm -hmm. Jadi uh, perbezaan ini memberi, memberi kesan kepada tumbuh-tumbuhan sebelah jadi. Walau bagaimanapun tumbuh-tumbuhan telah menyesuaikan diri dengan uh, persekitaran, contohnya daun yang lebih besar supaya dapat memecahkan titisan-titisan hujan tadi kepada titisan-titisan yang halus dan tidak uh, menyebabkan hakisan tanah. Contohnya uh, Irfan, ya, bila hujan turun terkena pada permukaan hmm. daun, okay. Okay, dia, akan opi, eh. dia akan pecahkan titisan-titisan tersebut ke petisan yang kecil dan perlahan-lahan masuk ke dalam ke dalam tanah. Okey, tanah, okay, tanah saya hutan ini merupakan uh, kawasan permukaan yang boleh menyerap air seperti okay. sponge. Okey, jadi bila kita ganggu, kita tebang pokok, uh -huh. kita teroka tanah, kita tanam benda lain, tumbuh-tumbuhan lain sebenarnya dia ambil masa lama untuk uh, tumbuh. Dan yang kedua adalah akar pokok. Okey, akar pokok saya nak tanya murid-murid, akar pokok ni untuk apa? Ada nak jawab? Boleh kongsikan akar pokok. Murid-murid Cikgu yang berada di dalam talian sekarang ini. Okey, siapa nak cuba? Apa fungsi akar pokok? Ya. Saya Cikgu. Ya. Silakan Adam. Adam. Uh, menyerap air Cikgu. Menyerap air atau mengurang Macam mana? Ah uh, sorry. Sebenarnya uh, Irfan faham dia dia menyerap air. Uh -huh. Sebenarnya dari segi teorinya Uh, akar pokok ni dia mengurangkan air larian permukaan. Okay. Jadi bila terkena pada akar, so ak air itu akan perlahan-lahan akan menyerap masuk ke dalam tanah. Uh -huh. Bayangkan Irfan kita dah tebang pokok, tak ada akar lagi. Betul. So akan berlaku air larian uh -huh. permukaan. Air larian permukaan tu akan menghakis tanah Anak. dan Betul. dia akan bawa masuk ke dalam sungai-sungai akan tercemar. Tercemar akan mendak akan bertukar menjadi keruh. Uh -huh. Itu isunya. Okey, yang kedua adalah uh, penting. Contohnya uh, kawasan paya air masin. Uh -huh. Okey. Contohnya kita ada hutan paya air masin. Kerana fungsinya adalah untuk menguatkan struktur tanah dan menahan daripada tindakan ombak contohnya tsunami berlaku. Betul. Jadi sekiranya kita tak ada pokok bakau uh -huh. secara semula jadinya pokok bakau ni dapat mengurangkan kekuatan ombak tersebut daripada laut daripada membadai kawasan darat. Okey. Agak-agak Irfan pokok apa yang yang saya tunjukkan tu? Itu pokok bakau cikgu. Pokok bakau. Uh -huh. Di mana Irfan? saya pernah nampak di rumah saya cikgu dekat Langkawi. Oh, ha. maksudnya Irfan orang Langkawi. Saya orang sana cikgu. Oh, Okey, kita kena bangga dengan orang Langkawi. Betul sebab kalau kita lihat cikgu banyak pokok-pokok ditanam di Langkawi dengan fungsinya untuk menahan hakisan ombak. Okey, maksudnya penting untuk pelancongan. Betul. Okey, baiklah. Seterusnya kita nak lihat pula iaitu dari segi pelancongan. Okey, bila dah saya cakap dengan pelancongan, contohnya adalah kita nak lihat di tu kawasan Irwana Irwan National Park di Thailand ini terletak di kawasan uh, Thailand Utara, iaitu berdekatan dengan Myanmar, yaitu terdiri daripada 81% adalah terdiri daripada hutan monsun tropika yang menempatkan pelbagai spesies hidupan liar dan juga yang hewan-hewan yang hampir pupus. Hmm. Okey, kemudian uh, kalau Irfan uh, nak pergi ke Thailand, so hmm. Irfan boleh lihat air terjun tujuh tingkat. Di mana tu cikgu? Okey, di kawasan hutan uh, hutan uh, apa Taman Negara Irawan di hmm. uh, Thailand. Tujuh tingkat terjun. Tujuh tingkat air terjun. terjun. Wow. Oh, Okey. Okay. Boleh kita pergi sana, sana nanti? Ya, jom. Okey. Okey. Seterusnya adalah kawasan gurun panas juga penting untuk pelancongan walaupun panas kita nak pergi juga melancung. Okey, sebab dia ada kenderaan. Kenderaan apa, Ifan? Dekat sana cikgu. Ha, dekat kita ada unta lah cikgu. Ada unta, betul? Betul. Okey, so unta menjadi satu tarikan. Kenapa kita nak bagi uh, kawasan yang panas? Okey, sebab tarikan unta itu sendiri ya. Okey, seterusnya adalah kita nak bincang uh, seterusnya adalah berkaitan dengan sumber perubatan. Contohnya pokok uh, prickly pear iaitu dapat mengurangkan tahap kolesterol dalam badan. Okey, kemudian uh, dapat membantu mengekalkan kandungan gula dalam darah. Kalau sebut dia gula dalam darah ni sakit apa, Isran, Irfan? Kandungan gula dalam darah, cikgu? Ya. Yeah. Um, sakit Sakit apa cikgu ya? Eh? Kecing manis? Kecing manis. Atau kecing masin? Kecing manis cikgu. Kecing manis ataupun diabetes. Okey, kalau kolesterol murid-murid di rumah, sakit apa? Siapa nak cuba? Kolesterol. Saya okay, cikgu. Ya, yeah, Adam. Okay, sakit jantung cikgu. Sakit jantung. Terbaik hmm. Adam. Ha? Okey, seterusnya adalah pokok ok. Ok dapat menyembuhkan masalah ciri-birit. Dan juga sakit tekak dan juga luka. Yang ketiga adalah daun pokok pine yang kaya dengan vitamin C digunakan untuk membuat teh dan juga bijinya juga digunakan sebagai bahan antiseptik semula jadi untuk merawat luka. Okey, seterusnya adalah kita nak lihat kepentingan dari segi ekonomi. Okey, seperti yang kita tahu bahawa batang pokok hutan konifer ni dan juga batang pokok di kawasan hutan monsun tropika ni adalah penting untuk industri pembuatan. Pembuatan perabot. Jadi, jadi, kebanyakan pokok-pokok ni ditebang bagi okay, untuk pembalakan. Okey, juga memberi peluang pekerjaan kepada penduduk. Jadi kita nak halang ke tak? kita halang kalau sekiranya perkara itu dapat orang kata apa merosakkan alam sekitar kita halang tapi ya. kalau dalam keadaan yang tekaulah kita boleh benarkan cik okey maksudnya bersetuju dengan dengan bersyaratlah Ivan bersyarat betul okey kita lihat ini antara pokok batang pokok conifer biasanya digunakan okey saya nak tanya murid-muridlah batang pokok conifer digunakan untuk apa murid-murid cikgu silakan saya cikgu ya nurin untuk membuat perabot. Buat perabot. Lagi? Ada lagi? Atap rumah boleh, cikgu. Tak boleh? Tak boleh. Okey. Satu yang kita tak pernah dengar adalah membuat kertas. Okey. Okey. Irfan tahu pokok papirus rus, cikgu. Ha, banyak jenis. Mm -hmm. Banyak jenis. Contohnya pokok esparto juga. Rumput esparto di kawasan gurun juga digunakan sebagai untuk penghasilan kertas. Okey. So, apa yang paling penting ialah Irfan kena jaga apa? Jaga pembalakan, cikgu. Ya kita kurangkan pembalakan hmm. tapi kita pilih untuk recycle kertas. Baik. Kita semula kertas. Baiklah kalau murid-murid bersedia saya nak tanya soalan. Okey, semua dah bersedia? Tajeko cikgu. Dah, dah, dah. Okay. okay, semua dah bersedia. Semangat. Itu okay. yang kita nak, semangat itu yang kita perlukan. Baik. Okay. Soalan yang kelima silakan. Okey, uji minda yang kelima. Kalau dapat jawab, lima bintang. Baik. Okey, bahaskan kepentingan tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar di kawasan hutan di dunia. Okey. Siapa yang nak mulakan dulu? Silakan. Saya. Ya, Rabiatus. Pada pendapat saya pokok juga penting dalam penghasilan kertas. Jadi kita sebagai pengguna yang bijak perlu mengurangkan pembuangan kertas bagi menyokong dan uh, untuk kita semula bagi menyelamatkan pokok-pokok daripada ditebang. Okey. Ada yang ada yang membantah Rabiatul tadi? Tak ada bantahan. Mau setuju? setuju. Jadi kena kita semula. Tujuh. Jadi kita kena kita semula lah. Mm -mm. Okey. Kita kena kita semula di sekolah, bermula daripada rumah ke sekolah dan juga di mana-mana juga. Okey, kertas jangan buang begitu saja, jadi kita simpan untuk kita kita semula. Okey, baiklah, saya nak pilih uh, murid yang seterusnya, Adam. Sila bahaskan. Okey, bagi pendapat saya, cikgu, perbezaan latitude sesuatu kawasan menyediakan pelbagai perubahan jenis tumbuhan, cikgu, dan haiwan termasuk juga mempunyai keunikan tersendiri untuk manfaat manusia. Okey, saya nak tanya Adam. Adam pilih uh, haiwan apa yang Adam paling suka bila kita bincang topik ni? Blue Jay, cikgu. Blue, Blue Jay. jay. Sama macam saya lah, cikgu. Yeah, sebab berjambul biru. <laughs> Ifan berjambul hitam. Betul. Okey, baik. Seterusnya, saya nak uh, uh, jemput um, Nurin. Nurin pula. Bahaskan ya, cik cikgu. Cikgu. kepentingan. Tumbuh-tumbuhan penting untuk sumber perubatan. Yang kebanyakan tumbuh-tumbuhan datang dari alam semula jadi. Okey. Jadi Nurin kena jadi doktor lepas mm -hmm. ni atau juga jadi penyelidik sebab kita boleh dapatkan uh, penawar untuk Betul. sebagai penyakit yang akan datang kita tak tahu ifan. Betul. Contohnya yang saya sebut tadi COVID-19, mm -hmm. kita tak tahu penawarnya. Jadi jadi ini salah satu cara. Okey, kita uh, lindungi hutan kita dan kita pastikan bahawa tumbuh-tumbuhan sebelah jari ini dapat memberi kepentingan kepada negara kita khususnya dalam bidang perubatan. Okey yang terakhir Ilham. Hey, cikgu. Ya, silakan Ilham. Uh, bagi pendapat saya, kepentingan hidupan liar adalah penting untuk industri pelancongan dan rekreasi seperti menunggang untuk di padang pasir. Okey, maksudnya Ilham suka melancung. Suka melancung. Okay. Ilham nak pergi mana, Ilham? Yeah, Eropah. Eropah juga. Eropah juga. Tak apalah, juga. kita pergi sama-sama nanti. Ah, betul. Eh. Baik, cikgu. Jadi, bagaimana dengan ganjaran untuk murid-murid cikgu? Berapa okay. bintang setakat ini? Uji minda yang kelima, mm -hmm. saya bagi lima bintang, Irfan. Lima, lima bintang. Baik, Baik. berikan tumpukan untuk diri sendiri kerana berjaya menjawab soalan dengan cemerlang sekali. Jadi, di sini kita ini berhenti berehat dulu. Teruskan bersama kami tentunya dalam Direct TV, KPM dengan slot kita, Mendengar Rendah. KPM. Baiklah, bertemu kembali kita dalam Dilip TV KPM. Tentunya kita sedang belajar mengenai mata pelajaran geografi untuk tingkatan tiga. Di mana sekarang Ifan masih bersama dengan Cikgu Teknologis Muhammad Zaki. Ya, Ifan. Jadi Cikgu, untuk segmen yang kali ini, apa pula yang kita akan pelajari sama-sama? Okey, sebenarnya untuk segmen kali ini, mm -hmm. kita akan uh, nak minta murid-murid kita bentangkan keunikan okay. apa yang apa yang kita dah belajar haiwan ke ataupun tumbuh-tumbuhan. Mm -hmm. Ini ada dalam soalan uji minda yang keenam. Baik. Kita lihat dulu soalannya. Okey, kalau murid-murid dah bersedia kita lihat soalannya. Okey, soalannya berbunyi begini. Mm -hmm. Okey, bincangkan keunikan tumbuh-tumbuhan sebelah jadi dan hidupan liar di dunia. Okey, okay. saya ingat murid-murid dah bersedia dengan uh, pembentangan masing-masing. Okey, kita nak bincang sekarang. Okey. Kalau murid-murid dah bersedia, angkat tangan. Lambat sikit. Dah, dah bersedia? bersedia semua? Okey. Okay. Kita mulakan dengan uh, ilham, ilham lah dulu. Ilham dulu. Silakan okay. saudari. Tumbuh-tumbuhan Tunggu ataupun haiwan ilham? Haiwan, cikgu. Okay, haiwan haiwan yang apa pilih. yang dipilih? Saya memilih musang merah untuk dibetangkan. Okey. Silakan. Musang merah ataupun red fox. Okey. Baik. Silakan. Musang merah... Saya. Musa merah ini haiwan karnivor yang banyak dijumpai. Musa merah hidup di hutan, padang rumput, gunung dan padang pasir. Musa merah dapat menyesuaikan diri dengan persekitaran manusia. Musa merah ini juga pintar dan licik. Musa merah boleh memburu bersendirian dengan memakan tikus, arnab, burung dan haiwan kecil. Ia memakan buah-buahan dan sayur-sayuran Ikan, katak dan cacing. Okey. Itulah pembentangan mengenai musang uh, merah. Sebab Aha. warna dia cantik kot. Betul. Okay. Lagi satu cikgu tadi, Ilham ada kata kepada kita. Haiwan ini juga ada makan sayuran. Ya, betul. Jadi ia merupakan haiwan omnivor cikgu. Ya, betul. Hmm. Dia dia sebenarnya menyesuaikan diri kalau dia hidup dengan persekitaran masyarakat. Contohnya dia dia dah masuk ke habitat manusia, okay. so dia akan cari apa juga makanan yang ada dalam tong sampah dan sebagainya sebab hmm. Uh, faktorkan uh, haiwan sekarang dah dah makin lama kawasan habitatnya telah terjejas betul. jadi dia dah masuk ke dalam komuniti ataupun habitat manusia jadi dia terpaksa menyesuaikan diri betul kesian oh, dia, cikgu okay. kan bila rumah betul. mereka dibusnahkan sebab hmm. itu kita kena jaga hutan kita okey baiklah seterusnya kita tinggalkan um, musang merah kita nak hmm. lihat adam pula adam pilih haiwan juga ke ya cikgu ya silakan haiwan juga haiwan adam apa, apa? tu Adam? Uh, saya memilih sejenis haiwan iaitu musang fenek. Musang fenek. Oh, Okey. Cantik okay. musang fenek. Okey mata kecil. Okey, okay, <laughs> okay, sila. Saya, saya suka tengok musang fenek sebab comel sangat dia. Dia mempunyai wajah seperti kangaroo. dan mempunyai misai seperti kucing. Musang fenek ini sejenis haiwan omnivore yang makan serangga. Musang fennec mendapatkan sumber air dari daging haiwan yang dimakan serta dijumpai di kawasan-kawasan gurun seperti gurun Sahara. Bukakah ia comel? Kawan-kawan? Okey, comel. Comel. Takkan tak comel. Sebab okay. tadi Adam ada yang cakap, muka kangaroo. Muka kangaroo, Misai kucing. Misai kucing. Okey, sebenarnya kecil je sebenarnya. Haiwan ni kecil je. Musang fennec kecil saja, yeah. je, cikgu. Kebanyakan di kawasan gurun. jadi okay. dia dia banyak tinggal di kawasan lubang-lubang. Uh, ah. Okey. Nampak putih kan? Sepatutnya musang phoenix ini dia haiwan pemburu juga ke atau macam mana Cikgu? Dia oh, Makan tak. apa? Dia dia makan sayur-sayuran, sayur uh, makan semut-semut kecil yang lebih kecil hmm. daripada uh, musang fenek lah. Okey. Okay. Masih Jantik. musang lagi? Okay. Seterusnya? Seterusnya, Nurin, sila bentangkan haiwan atau tumbuh tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan cikgu. Okey, tumbuh-tumbuhan pula silakan. Okey, silakan. Saya memilih pokok apa? pokok pine. Pokok pine. Okey. Saya memilih pokok pine untuk dibentangkan. Saya suka menancap di kawasan tanah tinggi. Saya lihat pokok pine sangat cantik seolah-olah berada di luar negara. Pokok okay. pine berbentuk kon. Pokok pine juga menjadi pokok hiasan semasa menyambut Hari Christmas. Pokok pine boleh dibuat sebagai perabot, kertas, bahan perubatan serta makanan. Pokok pine ditanam sebagai pokok hiasan. Kawan-kawan juga boleh melihat pokok pine di Bukit Fraser. Jom ke Bukit Fraser. Okey. Jom kita. Jom, ah, jom, kita ke Bukit Fraser katanya dia suka tengok pokok pan cikgu. Ya. Sebab tadi kalau Ifat tengok perkongsian oleh Nurin tadi ada banyak manfaat. Betul? Bukan sahaja boleh buat perabot, boleh buat buatan ubat juga, ya, betul. kertas, banyak lagi. Ha. Sebenarnya kalau kita lihat sebenarnya pokok pine ni hmm. dia dah dibawa masuk ke Malaysia. Right. Ditanam di kawasan tanah-tanah tinggilah. Contohnya di Cameron Highland, hmm. di Bukit Fraser. Kalau uh, Ifan pergi ke Bukit Fraser, uh, Ifan boleh lihat pokok pine ni ya. Okey, sebenarnya pokok pine ni kita boleh seperti yang saya terangkan tadi, pokok pine ni ada jenis as es, express tu dia dia ditanam di kawasan pantai untuk mengelakkan dan mengurangkan kekuatan ombak dan sebagainya. Biasanya kalau pokok pine ni kita biasanya sesuai untuk berkhemah hmm. di bawah dia sebab dia tak banyak tak banyak daun-daun. Kemudian tak banyak pokok-pokok yang tumbuh di bawah dia. Maksudnya di kawasan lantai Hutan, pokok ni tak banyak. Contohnya kalau dalam filem-filem Inggeris. biasanya okay. kita nampak pada musim panas kan. Kebanyakan um, kalau musim panas tu mereka akan berkemah. Mm. Okey. Tapi waktu, waktu malam nampak cerah, betul? Betul. Ha, sebabnya daun-daunnya daun, jarang, daunnya jarang mm. kemudian uh, cahaya bulan tadi dapat menerangi kawasan tersebut. Baik, okay, cantik kan? Cantik Cikgu. Okey. Tapi kita berkemah sama-sama ya. -sama, eh? Okey. Apa? Kalau kita yeah. berkemah di kawasan hutan hujan tropika kita, apa Aha. berlaku pada waktu, waktu malam? pada waktu malam kawasannya akan jadi gelap dulu, cikgu ya, betul. sebab daunnya tebal-tebal sebenarnya irfan hmm. kalau pukul 6 petang pun kalau irfan berada dalam hutan suka hiking masuk dalam suka. hutan hmm. okey kalau pukul 6 dah gelap, dah gelap sebenarnya dah. sebab ni kawasan hutan di negara kita ni adalah hutan yang sangat tebal betul. itu bezanya hutan hujan tropika dengan hutan konifer yang dijelaskan oleh Nurin tadi okey yang terakhir Rabiato silakan Rabiato silakan Rabiatul Rabi Adawiyah Ya, cikgu. Ya, silakan. Saya memilih pokok maple untuk dibentangkan. Okey. Saya memilih pokok maple kerana tertarik dengan pokok maple sebab ia berwarna merah. Pokok maple ni boleh didapati di kawasan hutan daun lurus sederhana. Pokok maple juga suka gugurkan daun serta mempunyai pelbagai warna yang cantik. Bunga maple selalunya berwarna hijau, kuning, jingga ataupun merah. Bunga-bunga yang menjadi sumber debunga dan nektar yang awal bagi lebah pada musim bunga. Kayu maple pula digunakan sebagai pulpa iaitu bahan mentah dalam pembuatan kertas serta boleh dibuat banyak alat muzik. Menarik, kan pokok maple? Ha, Rabiatu. Menarik. Rabia Rabiatu nak pergi ke negara mana mm -hmm. lepas ni? Nak tengok pokok maple ni kat mana? Jepun? Dia tak pasti Korea. Suka tengok cerita Korea? Kurang. Okay, kurang. Irfan suka, betul? Betul. Sebab saya Irfan suju. beritahu tadi, mm -hmm. Irfan suka pergi Korea. Betul. Okey, itu antara pokok maple dia yang berwarna. Sebenarnya sana. yang cantik itu tidak tahan lama. Betul. Percaya Cik tak? Akan luru. Percaya, cikgu. Okay. Sebab dia akan luruh pokok maple okay. ni. Okey, kalau orang cantik tahan lama tak? Tidak juga di mamah usia. Di mamah usia. Begitu juga pokok maple sebenarnya. Sebab pokok maple ni berada di kawasan empat musim. Jadi bila empat musim dia terdedah kepada perubahan suhu yang berbeza. Perubahan di segi perlu, perlu apa? Dia katakan apa? Bila suhu yang ekstrim, ekstrim panas, contohnya musim panas. Jadi uh, dia akan berpindah kepada musim luruh dia akan gugurkan daunnya sebab perubahan yang yang sebab itulah kita katakan bahawa pokok-pokok di kawasan daun luruh sederhana ini dia akan gugurkan daun dia. Betul. Okey, tapi dia sebenarnya cantik. Mm -hmm. okay, walaupun dia gugur tetap cantik. Tetap cantik. Okey. Baik, cikgu terima kasih dan sekarang ni apabila kita dah mendapatkan jawapan daripada murid-murid cikgu yang cukup-cukup sebelang tadi, berapa ganjaran untuk mereka semua? Okey. Ini soalan yang keenam, uji minda yang keenam. Ya, betul saya berikan enam bintang. Enam bintang ke semuanya? Ah, baik, okay. berikan tepukan dulu. Inilah okay, tak apa, uh, habuan kepada mereka yang cemerlang tadi. Okay. Dan sekarang ni kita boleh dapatkan satu rumusan daripada murid cikgu. Okey, silakan. Uh, siapa yang nak buat rumusan untuk kita hari ini? Apa yang kita dah belajar? Langkungkan. Siapa nak cuba? Rabiatul atau Nurin? Nurin. Okey, Nurin. Silakan okay. Nurin yang ajak pergi saya Bukit dapat Fraser tadi tu. pelbagai jenis tumbuhan semula jadi dan hidupan liar di dunia hal ini memberi saya lebih menghargai alam sekitar dan betapa pentingnya tumbuhan dan hidupan liar dalam ekosistem bumi. Okey. Wow. Hmm. Hebat Nurin. Yang penting kita kena hargai hutan-hutan itu. Okey, betul. Ha, ha. Tapi Nurin ni yes, dia yes. ajak kita pergi ke dalam negara kita aja. Betul, dia ajak pergi Bukit, -bukit Fraser ha. katanya. Betullah. Sebenarnya abang kata pepatah hujan hujan batu di negeri orang. Betul lah. hujan panas di negeri orang ke hujan batu? Hujan hujan emas di negeri hujan orang, hujan emas. batu di negeri sendiri. Ya, lebih okay. baik di negeri sendiri. Baik cikgu, okay. terima kasih. Dan sekarang ini kita dapatkan pentaksiran keseluruhan murid cikgu. Macam mana prestasi mereka memuaskan ke cemerlang atau bagaimana? Okey, untuk kita kali ini enam soalan berjaya jawab. Mm -hmm. Jadi saya bagi cemerlang. Cemerlang. Baik. Tahniah saya ucapkan kepada semua sekali dan bagaimana untuk murid-murid di rumah dapatkan latihan pengukuhan dekat mana cikgu? Okey, murid-murid di rumah boleh dapatkan latihan lebih lanjut ataupun penerangan lebih lanjut melalui melayari a uh, type di sana iaitu Sumberku. Baik. Di situ akan ada latihan dan juga nota-nota nota yang berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Terima kasih lagi sekali kepada ya, Cikgu sama. Teknologis Muhammad Zaki dan kita harapkan apa yang telah dicurahkan pada hari ini dapat memberi manfaat kepada semua yang menonton dan jangan lupa untuk kita hargai hutan-hutan kita kerana kalau bukan kita yang jaga, siapa lagi? Baik, kalau ada di sini kita berjumpa lagi. Dengan itu, assalamualaikum Bye bye. Waalaikumsalam.